Jom kita try rice paper dengan ice cream. Kita tengok jadi mochi ke tak jadi. Jom kita cuba. Buka dulu ice cream ni sebab nampak betul sedap je kan. Buat mochi. Cookies cream Oreo. Sedap ni, korang nampak tu. Jom kita buat. Ni rice paper kita nak basahkan sedikit. Rice paper kita dah macam ni, so kita letak ice cream dekat tengah-tengah dia tu. Lepas tu kita letakkan di situ. Sebab nampak macam dia makan tu sedap je. Guna rice paper ni. Jadi korang, dah siap. Nampak tak ni? Kita nak makan pula, kita nak rasa macam mana rasa dia rice paper tadi tu. Bismillahirrahmanirrahim. Memang macam mochi. Serius, korang kena try buat. Nampak tak tu, dia cair-cair, sejuk-sejuk tu.